Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak tunjukkan kamu bagaimana nak menjawab soalan-soalan daripada latihan kendiri 6.8 untuk pelengkap tambahan tingkatan 5. Jadi di sini kita akan menggunakan rumus-rumus yang akan diberikan kepada kamu dalam peperiksaan. Okey. Ini rumus yang kamu guna-gunakan untuk soalan nombor 1A adalah sin bracket A tambah tolak B. Okey, jadi kamu belajar mungkin kamu diberikan A tolak B ataupun A tambah B. Tapi kamu kena tahu bagaimana membaca jika dia bagi A tambah tolak B. Dan jangan ingat sin A tambah tolak B ialah sin A tambah sin B ataupun sin A tolak sin B. Tetapi adalah kalau kita ada tambah contohnya, tambah tu dulu di atas, Bacaan dia adalah sin A cos B tambah cos A sin B. Macam mana kita nak tahu dia betul tak betul? Kamu gantikan saja dengan nilai A sebagai satu nilai tertentu dan B sebagai nilai tertentu. Contohnya 50 dan 40. Jadi kamu kata sin 50 tambah 40. Jadi kalau kita jadi sin 50 cos 40 tambah cos 50 sin 40. Dan kamu akan dapati ni, nilai itu adalah sama dengan nilai yang di atas ni. Iaitu sin 90. Sebab 50 tambah 40. Okay. Tetapi bila kamu uji dengan sin uh, A tambah sin B. Sin 50 tambah sin 40. Dia tak sama. Okay. Alright. Okay. Jadi, sekali lagi ulang. Penggunaan dia. Jika kita nak guna yang tambah. Dalam kes ini kita akan menggunakan tolak. Jadi, bacaan dia tu ada. X adalah A, Y adalah B. Jadi untuk ini, sin A tolak B ialah sin A cos B tolak cos A sin B. Jadi kita salin saja formula mengikut formula. Okey, jadi kita salin ikut formula diberikan. Jadi, uh, tak perlu terang, merah ni sesuai. Okey, sin, tadi kita kata sin A, sin Y sin x yang ni uh, Hijau pun tak cantik, tak terang Tengok biru, boleh tak guna, gunakan Color sebelah yang hitam eh? Sin x Cos y Cos y Dan tolak Kamu kena ada bracket eh? Kat nah, sini kita kena buka satu Jadi sebab dia tak ada, bukan negatif Formula tu bukan negatif Jadi kita letak bracket dan kita negatifkan dan kamu kena tahu kita akan kerjakan yang sebelah kiri sahaja. Kita buka, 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 buka dan akhirnya kita akan jadi seperti yang sebelah kanan. Dan seperti yang biasa cikgu tunjukkan kepada kamu, disebabkan sebelah kanan itu memang dalam bentuk sin dengan kos, jadi cikgu tak akan usik apa-apalah. Okey, dan mungkin kalau usik pun, untuk cikgu kata cikgu akan padam semula. Okey, jadi tengok balik. Untuk sin x tambah y, kalau tambah, ops, yang inilah salah kan. Eh? Jadi ini panjang lagi. Ini baru sin x cos y. Tapi sebab dia kalau tolak ada 1, 2, 3, 4. Ha, itu saja. Eh? Jadi sin x cos y. Dan kemudian sebab sini tolak. Sini tolak. Sini pun tolak juga. Eh? Tolak cos x sin y. Itu baru untuk yang ini. Okey. Okey. Jadi ini cikgu akan teruskan Tapi tak usik langit sebelah kanan ni ya? Ini adalah jawapan akhir yang kita akan cari Okay Dan sebenarnya tolak Bracket Untuk yang ini pula X tambah uh, Sin X tambah uh, X tambah Y Ialah Sin X Cos Y Kalau tambah Tambah di atas Yang atas tambah juga Ini tolak kan jadi, jadi kita akan dapat tambah cos x sin y. Okey. Dan kemudian kita akan buka bracket ni. Jadi selang selikan warna hitam dengan warna uh, biru. Jadi, okay. yang ini tak ada apa-apa sebab cikgu tak nampak apa-apa yang sama. Dia ada sin x cos y di cos x sin y tak boleh difaktorkan. Jadi kita akan buka bracket ni. Jadi sin x cos y tolak cos x sin y. Okey, tolak ni apa-apa yang dalam ni, dalam kes ni semuanya positif, semua akan jadi negatif. Jadi tolak sin x cos Y. Jadi kamu kena tahu ini satu term. Jadi dia takkan jadi sekali dia sekali ghost. Dia pendarapan eh kan jadi yang ini yang ini positif yang ini positif okey dia akan jadi dua-dua negatif jadi cos x sin y okey sekarang kita boleh buat apa-apa tak okey ada tak apa-apa term yang sama sin x cos y ada tak ada sin x cos y yang ini yang positif ini yang negatif jadi sin x cos y tolak sin x cos y kosong ada lagi yang ini negatif cos x sin y negatif cos x sin y sama je iaitu negatif 1 negatif 1 dia akan jadi negatif 2 Jadi negatif 2 sin x cos y dah sama seperti yang di atas tu negatif 2 sin x cos cos x oh cikgu salah sekali ni cos y tengok balik ah okey jadi tak salah Okey, jadi nampak dia sama dah. Seterusnya soalan 1B uh, seperti yang cikgu dah catatkan tangent A tambah pi per 4 sama dengan 1 tambah tangent A 1 tolak tangent A. Formula apa kita akan gunakan untuk selesaikan di sini, ya? untuk buktikan dia. Kita akan menggunakan formula tangent A dan kita tambah. Kita baca atas. Jadi, bacaan dia tangent A tambah tangent B per satu tolak. Sebab gang atas tu tolak kan? Ya? Tangent A, tangent B. Okey, jadi macam ni kita nak selesaikan? Jadi, cikgu akan disebabkan semua ni adalah tangent. Uh, Okey, kalau kamu perhatikan cikgu punya kerja, banyaknya cikgu akan tukar kepada sin dengan cos. Tapi dalam kes ni sebab semua ni tangent, cikgu takkan buat macam lah. Cikgu akan tukar per tangent untuk formula tangent saja. Tangent A tambah 5.4. Jadi sini A adalah tempat A. 5.4 per sebagai peranan untuk B. Jadi kita akan salin. Iaitu ya, tangent. Apa dia? Tangent A. Di sini tambah. Atas ni tambah. Tambah tangent pi per 4. Bahagi dengan 1 tolak. Okay, di atas, yang atas ni tolak. Tolak tangent A. Tangent pi per 4. Jadi bagaimana kita nak selesaikan ni. Pertamanya kamu kena tahu nilai pi. Okay. Pi adalah 180 darjah. Jika a uh, 180 bahagi 4 ialah 45 darjah. Kamu tahu tak nilai tangent 45? Okey, jadi yang ini adalah sudut-sudut yang special yang kamu kena ingat. Kamu kena tahu jika kamu tak ingat nombor tu sendiri tak apa. Jadi, kamu kena tahu membuat untuk sudut sin 10 cos untuk sudut 30 darjah, 60 darjah dan 45 darjah. Untuk tahu nilai untuk 45 darjah, kamu kena lukis satu segi empat sama. Okey, bersisi satu. Dan bila kamu sambungkan belah di sini 90 darjah. Jadi, kita akan dapat, dapat sebab ini segi empat sama. Sudut mesti 90 darjah. Jadi bila belah dua di sini akan jadi 45 darjah dan di sini pun akan jadi 45 darjah kerana segitiga ini segitiga kaki sama. Okey, jadi nilai tangen 45 ialah 1 per 1. Apa itu tangen? Tangen adalah toa. Toa iaitu tangen adalah opposite over adjacent bertentangan per bersebelahan. 1 per 1. 1 per 1 adalah 1. Jadi tangent 45 ialah 1 per 1 Jadi pi per 4 tu ialah 45 darjah Jadi tangent 45 ialah 1 Jadi seluruh nilai tangent pi per 4 ini Kita boleh gantikan sebagai 1 Dan di sini pun nilai ini kita akan gantikan sebagai 1 Jadi kita gantikan sebagai 1 sekarang Iaitu kita kata tangent A tambah satu, Okey Seluruh tu nilai tadi Dan yang di bawah sini Ialah 1 Tolak Tangent A Darab 1 Okey Jadi apa yang tinggal Yang yang di atas Ialah Tangent A Tambah 1 Per 1 Tolak Tangent A Sebab Tangent A dan 1 Ialah Tangent A Okey Dah sama uh, dia tulis terbalik je. Ya, okay, jadi kita terbalikkan lah. Dia nak suruh so, tulis 1 tambah tangent A. Jadi dari sini kita tulis tangent A tambah 1. Jadi 1 tambah tangent A per 1 tolak tangent A. Okey? perhatikan soalan 1C kita kena buktikan bahawa cos bracket x tolak y tolak cos bracket x tambah y per sin x tambah y tambah sin bracket x tolak y adalah sama dengan tangent y. Jadi kalau soalan A dan B kita dah menggunakan formula sin dengan tangent, di sini kita akan menggunakan formula sin dan cos. Jadi untuk cos A tambah tolak B ialah cos A, cos B, tolak, tambah. Jadi, yang atas itu adalah tolak. Okey? Kita balik. Tolak, tambah, sin A, sin B. Jadi, maksud cikgu ialah bila kamu baca soalan dia ialah cos A, tambah B. Bacaan dia ialah cos A, cos B, tolak, sin A, sin B. Kalau kita baca tolak di sini, cos A, tolak B, ialah cos A cos B tambah sin A sin B. Jadi yang ini kita masukkan saja formula-formula uh, dan gantikan tempat A sebagai X sebagai A, Y sebagai B. Okey, jadi tetapi cikgu juga akan menggunakan sebelah kanan itu sebagai dummy sahaja iaitu cikgu akan tengok apa boleh berlaku. Cikgu hafal tangent adalah sin bagi cos. Yang ini sebagai nota kiri dan ataupun sebagai nota yang di mana kamu tidak akan hantar. Yang di mana kamu akan padamkan sekejap lagi jika kita dah dapat jawapan. Okey? Jadi kita akan gunakan formula cos yang di atas ni salinkan. Kalau cos A tolak B, kita akan baca cos X. Okey, kalau cos X tolak Y, tolak. Jadi dia akan jadi cos X cos y untuk yang ni baru eh cos x cos y itu baru yang tak lor tu dapat tu yang di sini sebab dia dah tolak bacaan di bawah jadi bacaan di bawah sini sini bawah dia adalah tambah dia terbalik eh jadi tambah dengan sin a sin b jadi di sini akan jadi sin x sin sin x sin y itu baru yang bracket yang pertama ni Okay jadi untuk baris ni panjang sikit ditolak ditolak ni memang ikut sini je lepas tu kita letak bracket sebab kita nak isi jawapan ni cos x tambah y kalau cos x tambah y ialah cos x cos y tolak sin x sin y ok kan eh? jadi kita kata tengok betul-betul Cos X, cos Y. Dan uh, yang ni tambah, tambah di atas, di atas tolak. Tolak sin X, sin Y. Sin X, sin Y. Itu baru yang di atas. Yang di bawah belum lagi kita buat. Okey, jadi yang ni adalah per... Kita buat yang atas ni Kalau kita buat satu persatu pun boleh juga Kita buka yang atas ni Jadi ruang kita tinggalkan sedikit okay. Jadi yang ini kita akan buka Bila buka bracket ini Cos X Y dia akan jadi negatif Sin X sin Y dia akan jadi positif Sebab uh, di luar tu ada negatif eh? Kita okay. saling ini. Jadi cos X Cos Y Ini cikgu saling saja Tambah Sin X sin y tolak cos x cos y. Okey, tolak. Jadi sebab ni positif, bila buka bracket dia akan jadi negatif. Yang negatif ni dia tambah Tambah. Sin x sin y. Okey, jadi kita akan tinggalkan, tinggalkan ke ruang untuk yang di bawah ni. ringkaskan Cos X cos Y tambah sin X sin Y tolak cos X cos Y Yang ini cos X cos Y tolak cos X cos Y Mematikan isya ada lah Nanti tak ada dah habis Yang ini tambah di in sana Sin X sin Y tambah dengan sin X sin Y Maknanya akan ada dua sin X sin Y Okey, setakat ni itu saja yang baris atas tu. Mari kita tengok pula yang bawah. Sin, formula sin. Kita tengok atas tadi macam kita gunakan untuk soalan nombor satu. Kalau sin A tambah B ialah sin A cos B tambah cos A sin B. Kalau X tambah Y ialah sin X cos y tambah cos x sin y. Pening? Cikgu pun pening. Okey. Jadi kamu kesalin je. Gantikan tempat tempat A sebagai x, tempat B sebagai y. Ni baru yang bahagian pertama ni. Okey. Jadi kita kata sin x Cos Y Ini tambah Jadi yang tambah di atas Yang atas tambah okay, Tambah Cos X Sin Y Okay, itu baru yang bracket pertama ni Dan kemudian uh, Kita ada Okey. Itu baru bracket pertama. Uh, bracket pertama yang ini. Dan tambah dengan yang ini. Sin X minus Y. X tolak Y. Jadi, gantikan tempat. Jadi, kalau X sin A tolak B. Sin X cos Y. Sin X cos Y. Dan di sini tolak, tolak di bawah, di sini tolak juga. Okey, dan tolak. Okey. Cos x sin y. Okey, Dia tak tak mengapa sebab dia tambah ini pentingnya. Kalau dia tolak ini dia kena bracket. Okey. Ok. Jadi yang sini ada tak apa-apa yang sama? Sin x cos y. Ada tak? Sin x cos y ada satu lagi. Benda cos x sin y, sini cos x sin y. Okey, bahasa Inggeris bahasa Melayu pula. Okey, C pula. Tapi okey apa yang pentingnya? Dia memang cos x sin y, ini negatif cos x sin y. Jadi yang ini tolak ini akan Habis. Jadi, yang tinggal. Yang ini potong dengan yang ini. Sin X cos Y. Oh, silap lah. Silap. Bukan yang ini. Okay. Cos X sin Y. Tolak cos X sin Y. Akan mematikan. Yang tinggal. Sin X cos Y. Dengan sin X cos Y. Satu sin X cos Y. Tambah satu sin X cos Y. Akan jadi. Cikgu ringkaskan terus lah. Jadi, akan jadi. Dua sin X cos y. Okey, jadi 2 sin x cos y. Okey, jadi kalau kamu tengok betul-betul ni tangent y ni adalah sin sin y per cos y. Jadi sebenarnya 2 sebab ni dalam darab 2 darab sin x darab sin y. Yang ini juga 2 sin x darab cos y. Jadi 2 dengan 2 boleh potong sin x dengan sin x belum kosong. Sin y dengan cos y tak boleh potong. Okey, jadi sin per cos adalah tangent. Tangent y. Okey, sebelum kamu hantar jawapan, pastikan kamu padamkan dulu yang ini. Ha, cikgu kamu tak nampak lah. Dia tak nampak apa. Dari jawapan, apa yang pentingnya atas, bila cukup, bawah ni adalah jawapan seperti yang ditunjukkan di sini. Okay, soalan D Kot A tolak B Sama dengan kot A, kot B Plus 1 per kot B tolak kot A Okey, dalam kes ini Cikgu akan ambil yang sebelah kanan So, apa yang sebelah kanan tu yang bersegabut Kita nak tukar pada yang macam ni Sebab bila cikgu nak tukar yang ini pada yang sana tu Mungkin lagi complicated Eh Kamu ambil yang tu Kamu susunkan balik eh Okay, jadi ini kita akan ambil yang ini dan kita akhirnya kita akan jadi seperti sebelah kiri. Okay, jadi di sini kita kamu kena tahu ada enam perkara yang kamu kena hafal yang tak tidak diberikan pada formula. Jadi pada latihan dulu dari kini enam poin saya sudah ulang, tapi ulang sekali lagi kamu kena tahu bahawa kalau dia kata tangent theta adalah sin theta over cos theta. Kalau cot theta ialah 1 per tangent theta. Jadi kalau tangent sin over cos, jadi kalau cot ialah cos theta per sin theta. Jadi ini dua perkara saja. Mana bagi? Iaitu cos set dan set lah. Okay? Tapi yang itu tak tak berkaitan dengan yang ini. Jadi hari ini yang perlu kamu guna yang itu saja. Okey, jadi apa kita nak buat dengan Kot A, Kot B tambah satu ni? Jadi kita akan buat apa? Uh, kita akan tukarkan kot kepada cos per C. Okey, jadi cos A per sin A itu baru yang ini ya. Eh. Lepas tu darab dengan Cot B Ialah Cos B Per Sin B Tambah 1 Per Cot B adalah Cos B Per Sin B Tolak Cos uh, hejap C, kejap K Cos A Per sin A Okay, jadi apa kita kena buat Nampak tak garisan panjang ni Ni per garisan tu Jadi yang ini pun ada dua tingkat Ni pun ada dua tingkat Kita kena samakan dia punya penyebut yang bawah tu eh Okay, jadi yang ini Yang sini bila sebab boleh darab Jadi akan jadi cos A darab cos B Per sin A sin B Jadi yang satu ni kamu kena tahu Ialah satu per satu Jadi dia kena lah dengan sin A sin B. Jadi yang atas pun kena darab juga dengan sin A sin B. Yang ini pun begitu juga. Tapi dia ada tolak tu. Jadi bila nak tolak macam kita 1 per 2 tolak 1 per 3 lah. Jadi samakan dia punya bawah dulu. Jadi yang sin B ni kena darab dengan sin A. Yang sin A darab dengan sin b jika bawah darab sin b yang atas pun darab dengan sin b bawah darab dengan sin a yang atas juga kena darab dengan sin e mari kita tengok apa yang akan berlaku okay, mendapat punya lain sikit di atas tu okay yang ni ya? dah jadi cos a cos b cos e cos B Ok, lepas tu tambah sekali lah Sebab ni kita dah samakan dia punya bot tu Bawah dah jadi Sin A Sin B Ok, yang ni yang bawah ini ya Jadi yang ni tambahkan dengan Sin A, Sin B Sin A Sin B Ok, ni per Per yang panjang ni lah jadi yang ini dah akan okay, jadi sin A cos B tolak cos A sin B. Okay. Sin A cos B tolak cos A sin B per yang bawah sekali ni sin A sin B sin A sin B. Okey, kita dah ada empat tingkat. Kamu kena tahu bahawa tingkat pertama boleh potong dengan tingkat ketiga. Tingkat kedua boleh potong dengan tingkat keempat. Iaitu yang ini per yang ini bahagi yang ini per yang ini. Jadi, yang ini per ini darab yang ini per ini. Ha, jadi, bila darab tu dia duduk yang ini duduk bawah, yang ini duduk atas lah. Okey? Tapi dalam bahasa ringkas dia, sebab ruang pun tak cukup. Kita potong terus. Eh? Tingkat 2 dengan tingkat 4 kalau sama boleh potong. Tingkat 1 dan tingkat 3 kalau sama boleh potong. Okey? Ha, Okey, apa lagi nak buat itu? Lepas tu, kamu kena tengok elok-elok. Tengok elok-elok tu. Kamu kena tengok dekat situ. Ada apa-apa tak yang sama dengan ni? Ha, ni? Yang atas ni cos A cos B tambah sin A sin B. Uh, cos A cos B ada tak? Cos A cos B tambah sin A sin B Cos A cos B tambah Tambah tu kat bawah ni Sin A sin B Kalau bawah ni kalau Nampak tak disebutan sama je? Ha, dia sama dengan cos A tolak B Jadi yang atas ni Akan dah, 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 dah jadi uh, Cos Bracket A tolak Lepas tu yang bawah sini Yang tingkat 3 ni Sin A cos B tolak cos A sin B Ada tak? Ha, ada tak sini? Ha, ni ada tolak Sin A cos B Sin A cos B tolak cos A sin B Cos A sin B Jadi sin A tolak B Sebab yang ini adalah kita ambil yang tolak Yang ni pun ambil yang tolak Jadi yang atas pun tolak Untuk sin dia memang ikut ya? Ikut tu maksudnya ni Kalau ni tolak ini pun tolak. Tapi ingat kos terbalik. Kos tambah, ini akan jadi tolak. Kalau kos tolak, dia akan jadi tambah. Okey? Nanti kan nak elok. Jadi yang ini, sin A kos B tolak kos A sin B itu adalah sama dengan sin A tolak B. Jadi, sin A tolak B. Okey, lepas tu kita memang dah hafal tadi kan? Hafal tadi bahawa kot adalah satu per tangent ataupun cos theta per sin theta. Dan kalau theta tu dalam bentuk yang ini dalam bracket ni tak apa juga. Tak masalah. Tapi apa yang pentingnya cos per sin. Okay, kalau cos per sin saja akan jadi cot. Ha, jadi akan jadi akhirnya adalah cot di tolak B. Okey, jadi kalau cikgu nak buat yang ini, cikgu nak pusing ke mana tu? Ha, kurang uh, tu sikit uh, tak berapa nak terjadilah okey nak tukar-tukar tu okey alright jadi cikgu harap kamu boleh faham uh, apa yang cikgu cuba sampaikan sama adik